Terus kita bersambung aksi untuk separuh akhir cup bagi kategori kategori bawah 19 tahun melibatkan pasukan berjersi merah ini. Pekala cepa menentang jersi purple kuning Kuala Lipis. Terus penalti diberikan kepada pasukan Pekala Cepa dan mengambil pilihan untuk menyepak keluar bagi mendapatkan line out. Terus mudah saja ketika ini Adi Hanif, Muhammad Hanif bin Hisam terus saja dihambat pertahanan pasukan Kuala Lipis ketika ini. Masih lagi penguasaan terus saja dikeluarkan mencari winger jujur sana jersi 14 ketika ini. Muhammad Zaidi bin Rafi offload masuk ke dalam semula dan juga keluar kepada Muhammad Zaidi dan terus try yang pertama buat pasukan Pekala Cepa menerusi pemain jersi 14 Muhammad Zaidi bin Muhammad Rafi. Conversion tidak berjaya. Kekal 5-0 ketika ini. Pekala Cepa mendahului. Oh, sepakannya mula jauh ke belakang. Tap saja oleh forward pack pasukan KV Kuala Lipis. Terus saja back kepada ke tengah padang untuk free kick bagi pasukan Kuala Lipis ketika ini. Terus saja kali ini quick tap saja daripada Kuala Lipis bermain pick and go saja ketika ini. Adam Irsyad dengan satu hentakan Amu berjaya jackal saya kira. Dia terus saja knock on untuk pasukan saya pengen keluar ke belakang dikejar Muhammad Zaidi terus saja terkeluar kembali kepada tempat di mana yang knock on berlaku untuk scrum bagi pasukan Pekala Cepa ketika ini. Terus saja kali ini jersi 12 bagi KV Pekala Cepa lariannya tidak dapat dikejar. Suwish anak lelaki Hedam juga pemain beraksi
untuk pasukan negeri Kelantan di MSSM 2024 tempoh hari. Pemain winger ini Suwis anak lelaki Hedom menambahkan lagi 5 mata buat pasukan pekalan cepat. Sepakan mudah daripada Adiman Yassin. Tambah lagi 2 mata. Terus saja pengadil menamatkan separuh masa yang pertama. Pertemuan sempah ini semi final cup bawah umur 19. Pertemuan di antara KW Wakaf Temusu dengan KW. Terus sepak mula daripada pasukan KW Kuala Lipis. Kedua tim ini mohon berada di bagi Indonesia untuk pemusnahan. KW Wakaf Temusu. Oh, lari ke dalam semula lepas pemain ini. Ah, namun ada satu tepukan lah. Terus saja hilang bola. Ah, namun dibenarkan pengadil. Masih lagi di dalam penguasaan pasukan pengkalan cepat. Terus saja saya pakai ke belakang daripada jersey 3 itu. Waiman Daniel dikejar. Ah, berjaya ditekan namun sempat untuk offload kepada ni. Nah, tidak dibenarkan pula pengadil. Offload itu sedikit ke hadapan lah. Forward pass kat pengadil lah. Terus memberikan lah scrum kepada pasukan lah pekalan cepat ketika ini. Terus keluar Adiman Yassin lah. Cari jersey 12 itu. Suwish terus saja kepada Muhammad Zaidi. Laju pemain ini. Sekali lagi berjaya melepaskan diri dengan kelajuan lah. Deras beliau lah. Terus saja ada post try bagi pasukan pekalan cepat melalui Muhammad Zaidi bin Muhammad Rafi. Try peribadi kedua untuk perlawanan ini. Mudah saja. Saya kira 2 mata lagi berjaya. Pasti berjaya akan diperoleh daripada sepakan Adiman Yassin. Betul. 2 mata lagi. 19-0 ketika ini. Pasukan pekalan cepat mendahului di separuh masa yang kedua. Tiada lagi serangan balas yang dilakukan daripada kubu pasukan KV Kuala Lipis ketika ini. Masih lagi 19-0. Tukar pemain. Jersi 2 bagi pasukan pengalaman cepat dibawa masuk Muhammad Aiman Hakim bin Muhammad Arizan. Dibawa keluar itu backline pasukan. Dan juga jersi 3 Muhammad Aiman Daniel dibawa keluar. Terus sepak mula ke arah backline pasukan. Kurang kemas pula tangkapan namun berjaya lagi jersi 14 bagi pasukan Kuala Lipis itu. Kosong sedikit ekstra. Ah, tidak dibenarkan pula
Kembali kepada penalti di belah sana. Ada offside yang dilakukan pemain-pemain pasukan Pekala Cepa. Kelihatan dia simpan untuk pasukan Pekala Cepa juga dibawa masuk. Ada Faiz bin Muhammad Zaid mengatakan Aiman Daniel sebentar tadi. Terus saja dimainkan quick tap. Komit pas. Terus saja. Oh, masuk ke dalam. Bijak pemain ni. Mencari sokongan lah. Pemain jersi 20 bagi pasukan Kuala Lipis itu. Muhammad Faiz Airil lah. Ah, tipu whistle lah. Driving lah into the rocks. Dari kesalahan daripada pemain yang pasukan Kuala Lipis. Terus saja penalti. Adima Yassin untuk sepakat keluar. Mencari line out. Tinggi. Ah, tidak pula keluar. Lantunan itu terus saja ke belakang ah. Keluar terus daripada padang permainan ah. Kembali kepada tempat di mana Adima Yassin menyepak bola itu untuk skram bagi pasukan Kuala Lipis. Terlalu kuat pula dan juga lantunan terakhir itu yang sedikit jahat saya kira. Sudah pun jarak baik sepakan itu untuk menemui line out di hujung tepi. Namun lantunan itu terus ke belakang. Menyebabkan skram ini dihadiahkan kepada pasukan Kuala Lipis. Skram pasukan jersi 10 ketika ini Muhammad Akif Farhan memasukkan bola. Ah, sedikit lambat untuk mengeluarkan bola. Terus saja dicuri. Jersi 22 bagi pasukan Pekala Cepa macam Danish. Mencari Suwe dan juga berjumpai bantuan Muhammad Zaidi di hujung sana dan try ketiga. Bagi Muhammad Zaidi bin Muhammad Rafi hat-trick di perlawanan ini. Dan juga try keempat bagi pasukan Pekala Cepa. Dan saya kira terus try ini menotahkan kemarahan mereka, memberikan kemenangan di perlawanan separuh akhir peringkat cup bawah 19 tahun. Adima Yassin untuk komision jauh saya kira, namun tinggi sepakan beliau. Namun tidak berjaya pula, tiada angkatan bendera. Dan terus pengadil menamatkan perlawanan ini yang dimenangi pasukan Pekala Cepa. Tanah diucapkan